أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, warizqan thayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini dapat kembali kita bertemu untuk kita meneruskan kuliah kita dalam rangka untuk mengakrabkan diri kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan mempelajari sebuah kitab kecil yang ringkas tapi syarat dengan faedah, yaitu kitab yang bertajuk Tahzibus Sirah An-Nabawiyah Lin-Nawawi rahimallahu ta'ala, yaitu kitab yang bertajuk Tahzib As-Sirah An-Nabawiyah, yaitu ringkasan tentang sirah Nabi SAW yang diambil daripada kitab Min Kitabi Tahzibil Asma'i wal Lughat, yaitu merupakan bahagian daripada apa yang terkandung dalam kitab yang lebih besar, yaitu kitab induknya Tahzib Al-Asma' wal Lughat, yang merupakan hasil karya At-Ta'lif Al-Imam Abi Zakaria Yahya bin Sharaf An-Nawawi Ad-Dimashqi rahimallahu ta'ala, yang lahir pada tahun 631 Hijrah dan meninggal pada 676 Hijrah. Yang kitab ringkas ini kemudiannya diberikan hikmat dari sisi ataupun aspek tahqiq dan ta'liq atasnya oleh Khalid bin Abdul Rahman bin Hamd Asy-Syai' hafizahullah ta'ala. Sebuah kitab yang memuatkan perbahasa ringkas dari 20 sisi ataupun 20 aspek penting yang hendaknya diketahui oleh setiap umat Islam yang menyintai peribadi agung Nabi SAW, dimulai dengan nasab Rasulullah SAW, kemudian diakhiri dengan kekhususan Nabi SAW, yaitu yang disusun dari sisi 21 aspek yang pelbagai tentang kepribadian Nabi SAW. Dan Alhamdulillah kita telah selesai mempelajari seluruhnya, dan pada pagi ini adalah merupakan sesi penutup, iaitu apa yang akan dibuat kesimpulan oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullah mulai muka surat 112, dan akan berakhir pada muka surat 114, iaitu dari kitab terjemahannya yang kita rujuk selama ini. Adapun dari kitab Arabnya yaitu pada bahagian terakhir dari kitab Tahzib ini, yaitu nanti daripada ungkapan Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, wala nakhtimul fasla bikalamaini, yaitu penutup. Baik, langsung saja kita teruskan apa kata Al-Imam An-Nawawi rahimahullah pada penutup kitab ini.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam Abu Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi Ad-Dimashqi rahimallahu ta'ala, berkata Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, iaitu pada bahagian penutup, iaitu wala nakhtimul fasla bikalamaini. Kata Imam rahimahullah, ya, kami akan menutup perbahasan ini dengan dua kenyataan, dengan dua ucapan, dengan dua statement. Penutup Imam An-Nawawi rahimahullah. Ahadahuma, yang pertama, kata Imam An-Nawawi rahimahullah, membuat kesimpulan terhadap seluruh ringkasan yang telah beliau paparkan di dalam kitab ini, yang terkandung dalam kitab Tahzib Al-Asma' wal Lughah. Qala Imamul Haramain, ya, Imam Nawawi rahimahullah menakalkan perkataan Al-Imam Al-Haramain, iaitu Abu Ma'ali, ya, dan telah kita sebut sebelum ini, yang dikenali dengan Imam Al-Haramain, Imam dua kota suci, salah seorang iaitu ulama besar di dalam mazhab Syafi'i, yang telah kita berikan secara ringkas sebelum ini. Dia sangat terkenal, Al-Imam Al-Haramain rahimallahu ta'ala. Apa kata beliau? Qala al-muhaqqiqun, ya, berkata para pentahqiq, peneliti, ya, ataupun menurut para muhaqqiq, zakara al-hilafa fi masail al-khasa'isi khabtun la fa'idata fi fa innahu la yata'allaqu bihi hukmun najizun tamassul hajatan ilaih, dan seterusnya perkataan Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Baik. Jadi yang pertamanya, penutup ini, kata Imam Nawawi rahimahullah, Imam Al-Haramain mengatakan menurut para muhaqqiq, iaitu peneliti, menyebutkan perbezaan pendapat tentang masalah-masalah kekhususan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah sesuatu yang tidak ada faedahnya, kerana hal ini tidak bertalian, tidak berhubungan dengan hukum penting yang sangat diperlukan. Ini kesimpulan ini berkaitan dengan perbahasan sebelumnya, iaitu perbahasan yang terkait tentang iaitu kekhususan Nabi SAW dalam hukum dan selainnya, yang ditinjau dari empat aspek yang telah berlalu penjelasannya. Sekarang, ya, Al-Imam Nawawi rahimahullah buat kesimpulan terhadap perkara tersebut. Jadi perbezaan pendapat hanyalah terjadi pada persoalan yang kita tidak mendapati apapun untuk menetapkan hukumnya, kerana pada kondisi atau pada perkeadaan itu tidak berlaku hukum kias. Ya, kias ini adalah analogi. Sedangkan hukum-hukum khusus itu harus didasarkan pada nas-nas. Hukum khusus mesti ada dalil yang khusus. Apa yang tidak ada nasnya, maka perselisihan di dalamnya sama halnya dengan membahas perkara ghaib tanpa faedah. Ini adalah pemaparan tentang pendapat para ulama tentang adakah perlu untuk mempelajari, mengkaji tentang kekhususan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini pendapat yang pertama, iaitu tidak ada faedahnya. Tidak ada faedah. Sebab ia adalah perkara khusus untuk Nabi SAW dan telah berlalu perkara itu dengan wafatnya Nabi SAW. Ya, kerana kekhususan ini hanya untuk Nabi SAW, tidak selain daripadanya. Ini pendapat yang pertama, ya, dengan menakalkan perkataan iaitu Al-Imam Al-Haramain rahimallahu ta'ala. Baik. Yang kedua, ya, pendapat yang kedua, Al-Kalamus Tsani, pernyataan, statement ataupun perkataan yang kedua, dengan menakalkan perkataan Qala As-Saymari, Saymari, mana'a Abu Ali bin Khairan al-kalama fil khasa'isi li'annahu amrun qada, amru in qada qala, dan seterusnya, ya. Jadi As-Samiri ataupun As-Saymari mengatakan rahimallahu ta'ala, Abu Ali bin Khairan menolak membicarakan tentang kekhususan Nabi SAW
Kerana itu adalah perkara yang sudah berlalu. Nolak, tak nak membicarakan perkara khusus. Dia mengatakan, namun semua sahabat kami berpendapat tidak mengapa. Ini ashab asy-Syafi'iyah. Dan inilah yang benar, kerana perbahasan ini dapat menambah ilmu. Ya. Jadi perbahasan tentang kekhususan Nabi SAW adalah perkara yang hendaknya diketahui, ya, dan tidak mengapa untuk membicarakannya. Ya, sebagaimana yang telah dilakukan oleh ulama pendahulu. Mereka mengarang kitab-kitab khusus membicarakan tentang kekhususan Nabi SAW. Kenapa demikian? Di sini akan dinyatakan sebab. Demikianlah pernyataan para sahabat kami. Namun yang benar lagi ditekankan bahawa hal itu dibolehkan dan bahkan dianjurkan. Seandainya dikatakan sebagai kewajipan, maka pendapat itu juga tidak salah, bila tidak ada ijma' yang melarangnya. Jadi pendapat yang dipilih yang terkuat dalam membahaskan tentang kekhususan Nabi SAW itu jatuh pada 3 kategori. Dibolehkan, dianjurkan, bahkan tak salah kalau kata diwajibkan. Kenapa? Ini alasan. Sebab boleh jadi orang yang jahil melihat sebahagian daripada kekhususan Nabi SAW termaktub dalam As-Sahih. Dia baca hadis-hadis, contoh dalam Sahih Bukhari, Sahih Muslim, dia temui kenyataan tentang sama ada ucapan atau perbuatan Nabi SAW. Lalu ia pun mengamalkannya kerana berpegang pada hukum asal, iaitu mencontohinya. Ya. Oleh kerana itu wajib menjelaskan agar diketahui dan tidak mengamalkannya. Adakah faedah yang lebih besar daripada ini? Jadi maknanya, sebab apa kena belajar? Sebab ada yang terkait tentang Nabi SAW itu khusus. Tiba-tiba dia baca, dia ingat itu umum. Boleh faham? Contoh Nabi SAW, ya, boleh berpuasa secara wisal, berterusan 2 hari berturut-turut. Kalau dia baca hadis tu, maka dia pun nak puasa seperti itu. Padahal itu hanya khusus untuk Nabi SAW. Ataupun Nabi SAW, seperti perkahwinan tadi, ya, dan begitulah beberapa, ya, kekhususan yang telah dipaparkan oleh para ulama dalam membicarakan hal ini. Jadi bila dia tidak mengetahui itu adalah kekhususan Nabi SAW, ya, maka dia pun beramal dengannya, padahal itu bukan untuk umatnya. Itu jadi penting, maknanya penting sekali mengetahuinya. Kerana ada perkara yang umatnya tidak menjadi kewajipan bagi mereka. Contoh sebagaimana perbahasan tentang kewajipan solat malam dan hal-hal yang lain. Contoh kewajipan lain, iaitu Nabi SAW dilarang. Dilarang apa? Terkasima dengan dunia. Jangan sekali-kali memberi perhatian langsung. Bayangkan. Dan juga kekhususan Nabi SAW, wafat dalam keadaan tidak mewarisi harta faraid. Semua telah disedekahkan, tak ada satu pun yang meninggal. Yang difaraidkan pada umatnya hanyalah ilmu. Tu. Jadi ini khusus untuk Nabi SAW. Adapun kita umat Islam, tak boleh kita bagi seluruh harta kita, sehingga satu pun tak tinggal untuk anak keturunan kita. Ya, sebab itu Islam letakkan hanya boleh dihibahkan harta 1/3. Selebihnya hendaklah ditinggalkan untuk ahli waris. Baik. Adapun yang terdapat pada kekhususan yang tidak ada faedahnya untuk hari ini, maka sedikit sekali. Yang mana bab-bab fiqh tidak lepas dari penyebutan hal-hal semacam itu, iaitu untuk keperluan, sebagai permisalan, mengetahui dari dalil dan meliti sesuatu sesuai kedudukannya. Ya, billahi taufiq. Jadi wabillahi taufiq. Jadi ada perkara yang tidak ada faedah untuk dibicarakan, kerana dari sisi manfaat, ya, tiada manfaat. Tapi sebagai khabar, untuk makluman, untuk pengetahuan. Dari sisi ilmu, iaitu untuk perbahasan ilmiah, ya, perbahasan ilmu. Kerana apa? Perkara itu khusus, ya, untuk Nabi SAW. Untuk pengetahuan dia, hendaklah diketahui, ya, dari sisi ilmu. Sebab ini adalah satu perkara yang hendaknya kita ketahui, ya, tentang pribadi Nabi SAW. Baik, itulah ciri khas yang mengistimewakan Nabi SAW berbanding dengan pribadi-pribadi yang lain di atas muka bumi ini. Dengan itu, ia akan memberikan nilai tambah dan menunjukkan bukti akan kebenaran dan kemuliaan serta keunggulan Nabi SAW, ya, di atas umat manusia seluruhnya.
Sebab itu Allah telah sempurnakan Nabi SAW ini dari seluruh sisi. Dari sisi zahir, dari sisi batin, dari sisi penampilan, dari sisi apa saja aspek yang ditinjau dari berbagai yang terkait dengan tentang Nabi SAW, sempurna secara zahir dan batin, sempurna dari sisi akhlak, sempurna dari sisi penampilan, penampakan fizikal. Ya, sempurna. Ya, tidak ada cacat celanya walaupun sebesar zarah. Itulah Allah telah memuliakan ya Nabi SAW, dan dengan itu kita juga mendapat kemuliaan itu. Kerana apa? Apa saja yang dinisbahkan dikaitkan dengan Nabi SAW, maka automatik perkara itu menjadi mulia. Menjadi mulia. Sebagaimana kita bagi contoh, Al-Quranul Karim itu apa saja yang disandarkan kepadanya, maka dia menjadi mulia. Ya, contoh, ya, Al-Quran turun menerusi perantaraan malaikat Jibril alaihissalam. Ya, dan turun Al-Quran itu pada malam yang sangat mulia. Dipanggil dia malam Al-Qadar. Pada bulan Ramadan, maka mulia bulan Ramadan. Diturunkan dalam bahasa Arab, ya, kepada bangsa Arab, mulia. Ya, dipilih daripada Rasul itu orang Arab. Itulah asalnya. Maka mulialah orang Arab kerana Allah pilih mereka ya untuk dilantiknya Rasul daripada kalangan mereka, dan bahasa mereka digunakan sebagai bahasa Al-Quranul Karim. Ya, untuk diikuti oleh seluruh umat manusia di atas muka bumi. Baik. Kemudian kata Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, inilah akhir daripada apa yang kami pilih daripada sekelumit mata air yang berkenaan dengan biografi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kekasih Rabb semesta alam. Jadi Imam Nawawi rahimahullah merujuk kepada keseluruhan penulisan beliau rahimahullah ya terhadap kitab ini, ataupun bahagian khusus yang menjelaskan biografi ringkas tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang jika ditinjau dari sisi aspek ya, ia terdiri daripada 21 aspek ya, yang dijelaskan oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullah berkaitan peribadi Nabi SAW secara ringkas dalam kitabnya Tahzibus Sirah An-Nabawiyah ini, yang mana dimulai dengan yang pertama tentang nasab Rasulullah SAW, kemudian diikuti dengan yang kedua kunyah dan namanya sallallahu alaihi wasallam, yang ketiga tentang ibundanya Nabi SAW, yang keempat tentang kelahirannya Nabi SAW, yang kelima wafatnya Nabi SAW, yang keenam penguburan ataupun makaman dan usianya Nabi SAW, yang ketujuh tentang awal masa kehidupan Nabi SAW, yang ke-8 tentang sifat Nabi SAW, yang ke-9 anak-anak Nabi SAW, yang ke-10 bapa saudara dan ibu saudara Nabi SAW, yang ke-11 tentang isteri-isteri Nabi SAW, ya. Yang ke-12 mawalinya, ya. Yang ke-13 tentang pelayan Nabi SAW, yang ke-14 juru tulis ataupun sekretari Nabi SAW, yang ke-15 utusan-utusan Nabi SAW yang diutus ya kepada masyarakat, kepada pemimpin dunia, dan seterusnya. Yang ke-16 muazzin Nabi SAW, ya, iaitu orang yang mengumandangkan azan. Yang ke-17 tentang umrah, haji, perang besar dan perang kecil Nabi SAW. Yang ke-18 akhlak Nabi SAW. Yang ke-19 mukjizat Rasulullah SAW. Yang ke-20 kuda, unta dan senjata Nabi SAW. Dan yang terakhir, yang ke-21 kekhususan Nabi SAW. Setiap aspek ini ada yang dibicarakan secara ringkas, ada yang dibicarakan secara sederhana, ada yang lebih panjang, dengan kaedah membuat ringkasan-ringkasan yang memberikan indikasi kepada kita untuk mendapat perincian. Tentunya tidak berpada dengan kitab ini, kena dirujuk ya kepada kitab yang lebih besar, sehingga para ulama mengarang berjilid-jilid ya dari dulu sampai ke hari ini. Ya, di antara kitab yang bagus, tentunya kitab induknya yang paling asal adalah kitab iaitu Sirah Ibn Hisham ya, yang telah diberikan khidmat dengan ditahqiq dan sebagainya. Dalam bahasa Arab itu ada 2 jilid.
Dan kalau tak silap kitab ini juga ada diterjemahkan tapi dalam bahasa Indonesia. Itu kitab klasik yang di antara yang awal yang masih dijadikan rujukan sampai sekarang. Begitu juga kitab yang bagus yang terdiri daripada beberapa jilid tebal, iaitu kitab Zadul Ma'ad yang dikarang oleh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah. Kitab yang bagus yang hendaknya kita ada. Kitab ini juga telah diterjemahkan oleh 2 penerbit di Indonesia. Tak ingat penerbitnya. Beli kitab tu, ya, peribahasa yang sangat terperinci, ya, dari sisi fiqh dan sebagainya, ya, oleh Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah. Kalau di hasil tulisan karya, ya, ulama Nusantara, ya, di antaranya yang paling di antara yang terawal adalah yaitu tentang sirah Nabi SAW ini oleh Kiai Haji Munawir Khalil rahimallahu taala. Kalau tak silap ada dalam 9 jilid. Itu bagus kitabnya, ya, sangat terperinci, oleh Kiai Munawar Khalil rahimahullah ta'ala, salah seorang ulama pembaharu, yang lebih dikenali sebagai gerakan, dulu dipanggil sebagai gerakan kaum muda sezaman dengan Buya Hamka rahimahullah, Profesor Dr. Hasbi As-Siddiqi rahimahullah ta'ala. Ini adalah tokoh-tokoh yang sezaman dengan juga seperti Hasan ataupun Ahmad Hasan Bandung rahimahullah ta'ala. Juga sezaman dengan Syekh Ahmad Surkati rahimahullah ta'ala, pendiri Persis di Indonesia. Ini ulama-ulama Indonesia. Begitu juga ada lagi seorang, iaitu Kiai Haji Zainal Abidin Abbas rahimahullah ta'ala, kalau tak silap, ya, dalam jilid seperti itu juga, ya, 10, 11 tak silap. Ini di antara buku-buku klasik Nusantara. Kemudian di zaman kita ini, kitab yang terbaru, wallahu a'lam, setakat yang diketahui, yang ditulis oleh Dr. Firanda hafizahullah ta'ala. Bagus kitabnya, disertai dengan ilustrasi gambar dan seumpamanya, dalam berapa jilid 5-6 jilid begitulah, ya, dengan penulisan dengan gaya yang mudah dan menarik. Dan ada banyak lagi kitab-kitab ensiklopedia sirah Nabi SAW dalam bentuk gambar yang sangat menarik, ya, yang ditulis oleh, ya, para penulis daripada Arab, kemudian diterjemahkan, ya, biasanya dalam bahasa Indonesia. Dan itu di antara contoh-contoh, ya. Dan kitab-kitab yang membahaskan tentang pribadi Nabi SAW tak terhitung banyaknya. Dan yang di antara yang terkenal, kitab yang sederhana, iaitu kitab yang ditulis oleh Syekh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri rahimallahu ta'ala. Kemudian kitab ini juga kemudiannya telah ditahqiq, diberikan khidmat pula untuk membetulkan dan lebih menepatkan maklumat-maklumat yang ada di dalamnya yang perlu diberikan pembetulan ataupun perlu diberikan kejelasan. Dan begitulah kitab-kitab yang lain. Jadi rupa-rupanya para ulama kita ini tak pernah berhenti daripada memberikan khidmat yang terbaik dalam menjelaskan perjalanan hidup Nabi SAW. Maka kita hendaknya berusaha untuk memperdalam dan mempertingkatkan pengetahuan kita tentang sirah Nabi SAW. Ya, tak terhitung banyaknya yang masih belum kita ketahui. Contoh, para ulama mengarang juga kitab-kitab khusus, membahaskan aspek-aspek tertentu saja, tidak secara menyeluruh, tetapi sangat terperinci. Contoh tentang buku yang menjelaskan tentang biografi lengkap isteri-isteri Nabi SAW. Tentang isteri Nabi SAW pun ditulis berjilid. Kemudian biografi lengkap tentang cucu Nabi SAW, khususnya Hasan dan Husain radhiyallahu anhuma. Ya, untuk apa? Agar kita mendapat maklumat yang tepat. Kerana banyak yang beredar, ya, maklumat-maklumat yang tidak tepat tentang mereka ini. Ya, para ulama mengarang kitab khusus membicarakan tentang
panjang lebar tentang akhlak Nabi SAW. Ditulis tentang buku yang berkaitan tentang akhlak Nabi SAW, berjilid-jilid tebal. Dikarang khusus kitab tentang peperangan-peperangan Nabi SAW, terutamanya peperangan-peperangan besar itu secara sangat komprehensif, terperinci, seperti yang dilakukan oleh Profesor Dr. Ahmad Shalabi, Hafizahullah Ta'ala. Ya, kitab yang sangat menarik tentang peperangan-peperangan. Ditulis khusus buku tentang apa lagi? Ya. Tentang akhlak, ciri fizikal. Seperti mana kita sebut kitab Syama'il itu bukan satu saja jenis, tak terhitung banyaknya. Setiap mana secara ringkas, terperinci dan sederhana. Semua kitab-kitab ini saling lengkap melengkapi. Ibarat scattered puzzle, we have to have and we have to put it together. Maka memerlukan usaha keras kita untuk meluangkan masa mempelajari dan membaca. Jadi masa kita ini sangat pendek, tapi ilmu sangat banyak yang kita tidak ketahui. Maka berusahalah agar Allah memberikan keberkahan usia kepada kita, untuk dapat kita pergunakan untuk mengisinya, memanfaatkan itu dengan meraih sebanyak mungkin ilmu pengetahuan yang bermanfaat. Dan ilmu itu pula tak terhitung. Dan itu baru satu sisi, padahal ilmu itu tak terhitung sisi, jenis dan disiplinnya, tafsirnya, fiqhnya, akidahnya, sejarahnya, sirahnya, akhlak dan pelbagai lagi. Mudah-mudahan Allah berikan kita kemampuan untuk membaca apa yang ditulis oleh para ulama, para sarjana Islam. Bayangkan bagaimana para ulama itu telah bersusah payah menghabiskan usia menulis. Kita cuma tinggal baca. Itu pun dah terasa sulit. Bayangkan yang menulisnya, tentu berganda-ganda kesulitannya. Namun begitulah Allah Ta'ala dengan pengasih penyayang, mengizinkan, memberikan anugerah, iaitu kemampuan kepada para ulama ini untuk menulis agar kita mendapat manfaat daripadanya. Baik. Kemudian kata Imam Nawawi rahimallahu ta'ala, sebaik-baik manusia dari generasi terdahulu dan terkemudian, siapa dia? Nabi SAW dan umatnya. Maka beruntunglah kita diiktiraf oleh Allah Ta'ala dengan pemuliaan kita adalah sebagai sebaik-baik manusia. Sehingga kekal apa yang Allah sebut dalam Al-Quran, kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, dan seterusnya. Kamu adalah sebaik-baik umat yang dikeluarkan untuk umat manusia ini. We are the best generation. Untuk siapa? Untuk umat ini sampai hari kiamat. Kenapa kita disebut sebagai umat yang terbaik? Sebab melaksanakan 3 perkara: menegakkan amar ma'ruf, nahi munkar, dan banyak mengingati Allah. Sebab umat Islam adalah umat yang paling banyak ingat pada Allah. Betul kan? Setiap hari mereka ingat Allah Ta'ala sekurang-kurangnya 5 kali dalam solat 5 waktu. Dan mereka telah disyariatkan untuk melakukan pelbagai amalan-amalan keseharian dengan SOP yang telah ditinggalkan oleh Nabi SAW, bagaimana untuk kita mengatur kehidupan keseharian. Daripada masuk ke bilik tidur sampai kembali bangun tidur. Dan di antara kedua selang waktu itu tak terhitung banyaknya perkara yang hendaknya kita laksanakan, berjalan sesuai dengan aturan sunnah Nabi SAW. Begitu juga diajar bagaimana untuk kita mengakrabkan diri, tak lalai daripada Allah dengan melakukan pelbagai zikir-zikir, doa-doa pengharapan, menunjukkan betapa kita merealisasikan perintah Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi hidup kita tak lekang dalam keseharian daripada berhubungan langsung dengan Allah Ta'ala. Tak terputus hubungan kita dengan Allah setiap hari, diikat dengan solat 5 waktu, kemudian diiringi dengan pelbagai zikir sesudah solat, pagi petang, dan zikir-zikir yang tak terikat dengan waktu. Begitulah Allah telah menjadikan kita umat yang terbaik, umat yang akrab dengan Allah Ta'ala, umat yang menyintai Rasulullah SAW, yang setiap hari kita sentiasa berselawat pada Nabi SAW sekurang-kurangnya juga, iaitu dalam solat 5 waktu wajib, iaitu dengan membaca selawat Ibrahimiyah pada kedudukan tasyahud. Jadi mulianya kita ini
Ya, sehingga di dunia kita dimuliakan oleh Allah Ta'ala, di negeri akhirat pun Allah muliakan kita umat ya Nabi SAW yang mula-mula memasuki syurga dan yang paling ramai berada di dalam syurga. Semoga kita termasuk ahli syurga. Ya, langsung dapat masuk syurga. Ya, mudah-mudahan bila hisab, bila azab, bersama dengan ya Rasulullah SAW dalam syurga Firdaus. Kemudian kata Imam Nawawi rahimahullah, semoga selawat dan salam terlimpah kepadanya dan seluruh Nabi alaihi wassalatu wassalam, serta semua keluarga beliau, keluarga mereka dan semua orang-orang soleh. Ini adalah adab yang tinggi yang hendaknya setiap orang yang menulis, yang berucap, hendaklah mengakhiri apa yang dia perbuat dan apa yang dia permulai dengan mengucapkan rasa syukur pada Allah. Ya, kemudian diiringi dengan ya, iaitu memberi selawat dan salam kepada Nabi, seluruh para Nabi, khususnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah tanda syukur. Kerana seorang hamba itu sentiasa ya, hendaknya dia bersyukur kepada Allah. Kerana syukur itu didahului daripada sabar. Dua sifat yang wajib ada bagi seorang mukmin. Ya, dan ini adalah gambaran mukmin yang sangat menakjubkan. Dua sifat ini sifat yang besar yang wajib ada, berjalan bersama seorang sampai dia kembali pada Allah dalam segenap keadaan. Sehingga Nabi SAW bersabda, ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair wa laysa zaka li ahadin illa lil mu'min. Sungguh menakjubkan urusan seorang mukmin. Apa saja yang menimpa dirinya itu baik baginya, dan kamu tak akan dapati perkara itu melainkan pada orang mukmin. Ini special karakteristik mukmin yang sejati. In asabathu sarra'u syakara fakana khairan lah, wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lah. Bila dia mendapat nikmat, ya, dia bersyukur di atas nikmat Allah itu, walaupun nikmat itu kecil. Ya, walaupun nikmat sekecil apa pun nikmat itu, tetap dia syukuri. Ya, kerana dia tahu nikmat itu semuanya adalah anugerah daripada Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Sebab itu Allah ajar kita perkara yang pertama adalah bersyukur. Sebagaimana ketika mana Adam alaihissalam, setelah selesai proses penciptaannya dan dia hidup dengan dimasukkan ruh padanya, perkara yang pertama yang berlaku, tindak balasnya setelah dia hidup, makhluk yang pertama ya, dari manusia yang berada dalam syurga, dia bersin. Lalu autopilot dia ucapkan Alhamdulillah. Dan Allah menjawab ya, ucapan Nabi Adam AS itu dengan Yarhamukallah. Kemudian Allah perintahkan Adam AS untuk apa? Untuk beri salam kepada sekelompok malaikat. Jadi memberikan indikasi bahawa syukur itu ya yang datang dulu. Ya, kerana apa? Kerana Allah bagi nikmat pada kita terlebih dahulu. Allah bukan datangkan ujian terlebih dahulu. Allah bagi kita nikmat terlebih dahulu. Apa nikmat terlebih dahulu? Nikmat Allah jadikan kita manusia yang lahir dan hidup. Itu kan nikmat. Dalam proses penciptaan kita secara sunnatullah, ya, dikandung oleh seorang ibu selama 9 bulan lebih. Kemudian lahir, ya, lahir dan membesar sampai saat ini. Ya, kita-kita yang masih hidup, itu tak terhitung nikmat. Cuma dalam perjalanan kehidupan itu Allah datangkan ujian. Dan ujian itu bukan setiap saat. Dan ujian itu ada yang kecil, ada yang besar, ada yang sekali datang dia hilang, dan ada yang dia datang ya untuk tempoh yang lama kemudian dia hilang. Contoh sakit, demam. Ya, bukan sekali sakit selalu demam, bukan setiap hari. Umumnya manusia, kadang 2 hari, 3 hari, seminggu. Ya, dan kadang Allah uji secara individu, Allah uji secara keseluruhan. Ya, sebagaimana di zaman kita Allah datangkan satu ujian, iaitu dengan datangnya COVID satu dunia. Ini keajaiban yang menunjukkan kebesaran Allah Ta'ala yang tak pernah barangkali dihadapi oleh beberapa generasi umat yang terdahulu, dan juga mungkin yang ke depan. Sebagai tanda Allah nak mengingatkan kita betapa hendaknya kita mengakrabkan diri kepadanya.
Ya, bayangkan kalau kiamat datang tanpa apa-apa persiapan, bagaimana untuk menghadapinya. Ini semuanya pelajaran yang sangat banyak. Dengan itu kita bersyukur kepada Allah kerana Allah masih lagi berikan kesempatan dan peluang. Apatah lagi kita masih hidup, lepas dan selamat keluar daripada COVID itu. Apa dia panggil apa? Pandemik. Ya, ujian COVID itu. Kita selamat, masih hidup. Padahal ramai sekali orang yang telah mati di seluruh belahan dunia. Menunjukkan Allah bagi kita peluang dan kesempatan. You still have more than enough, ample time, ample chances for you to correct yourself, to improve further. Jangan kaya itu. Ya, kita selamat keluar daripada bulan Ramadan. Selama sebulan selamat kita keluar. Ya. Cumanya, adakah kita selamat ketika berada pada bulan Syawal dan bulan-bulan seterusnya sebagaimana kita selamat pada bulan Ramadan? Ya. Jadi ini semuanya adalah beberapa pengajaran-pengajaran langsung daripada Allah kepada kita agar kita terus istiqamah di atas ketaatan kepada Allah. Kerana istiqamah itu adalah perkara yang paling sulit, paling rumit. Kenapa? Kerana padanya ada ujian. Dan ujian-ujian itulah yang akan menentukan sama ada seseorang itu berjaya, kukuh, teguh, tetap di atas keistiqomahannya itu atau sebaliknya. Sebab itu barang yang paling bernilai bagi seorang mukmin sepanjang usianya sampai dia kembali kepada Allah adalah istiqamah di atas ketaatan. Ya, sebab itu Allah wajibkan kita sehari semalam minta kepadanya 17 kali. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Itulah permohonan. Ya. Minta kepada Allah, tunjukkanlah aku ya Allah. Pastikan agar aku istiqamah di atas jalan yang benar. Ya, jalan yang benar itu di mana? Sandarannya yaitu para sahabat sebagai bukti perwujudan nyata dan benar atas aplikasi mereka terhadap Al-Quran dan As-Sunnah. Maka berjalanlah dengan jalan itu, itulah dia jalan yang benar. Itulah istiqamah di situ. Jangan istiqamah keluar daripada garisan itu. Inilah nikmat yang paling agung. Ya, sebagai seorang Muslim, kita istiqamah di atas sunnahnya para pendahulu kita. Ya, yang ketuanya tak lain dan tak bukan adalah Nabi SAW. Allahumma ahyina wa amisna ala al-Islam was sunnah. Baik. Ya. Jadi istiqamah adalah perkara yang hendaknya kita berusaha kukuh kekal di atasnya. Sehingga berkata Ibnu Taimiyah rahimahullah, a'zamul karamah luzumul istiqamah. Ataupun dalam versi yang lain, innama ghayatul karamah luzumul istiqamah. Sebesar-besar kemuliaan bagi seseorang, sebesar-besar karamah bagi seseorang adalah sejauh mana dia dapat menetapi maqam istiqamah. Istiqamah di atas ketaatan, istiqamah di dalam menuntut ilmu, istiqamah di dalam berbuat kebaikan, istiqamah di dalam meninggalkan kemaksiatan, istiqamah hatinya, istiqamah lisannya, istiqamah perbuatan anggota tubuh badannya dalam menetapi apa yang telah Allah tetapkan. Dan ini bukan perkara yang mudah. Sebab itu kita sangat berhajat kepada bantuan Allah Ta'ala. La hawla wa la quwwata illa billah. Ada satu zikir pagi tu, apa tu, yang Allahumma macam mana? Yang jangan biarkan aku walau sekelip mata. Ya, doa tu Astaghith tu kan. Cuba baca buku orang pula. Itu. Ya, zikir pagi petang. Lihat buku tu, zikir pagi petang. Dia baca dah. Jadi sebab tu Nabi SAW ajar kita zikir pagi petang. Baca salah satu daripada ucapan itu agar Allah berikan kita ketetapan hati, ya, istiqamah. Setiap tahun kita dilatih oleh Allah agar istiqamah. Sebulan, bulan Ramadan, istiqamah solat berjamaah, istiqamah ya berpuasa, istiqamah berzikir, istiqamah jaga lisan, istiqamah jaga seluruh anggota tubuh badan, dan pelbagai lagi. Istiqamah dalam bersedekah. Ya. Ini zikirnya. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sya'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ain. Ya. Wahai Tuhan, wahai Allah,
yang maha hidup. Ya, wahai Tuhan yang maha, ya Hayyu ya Qayyum, yang maha hidup, yang maha berdiri sendiri, Qayyum, yang terus menerus melakukan segala pengaturannya. Bi rahmatika, dengan rahmat Engkau, ya Allah, astaghith, aku minta pertolongan. We need Allah helps and guide. Aslih li, dia minta apa? Aslih li, sya'ni, perbaikilah segala urusanku. Wala takilni, jangan Engkau berikan aku ila nafsi, pada diriku, wala sekelip mata, tarfata ain, ataupun Kau biarkan aku sendiri yang mengurusi diriku tanpa ada pengawasan, pertolongan, perlindungan daripada dirimu. We are not stand alone, we are abdun. Kita bukan jadi sendiri, bukan boleh bertindak sendiri. Kita sangat berhajat pada petunjuk daripada Allah, ya, pimpinan daripada Allah Ta'ala. Sebab itu makna takwa itu adalah anta'mala bita'atillah ala nurim minallah, iaitu engkau beramal, anta'mala, dengan taat pada Allah, bita'atillah. Bagaimana ni? Ala, di atas petunjuk Allah. Cahaya Allah itu apa? Bimbingan Allah. Bimbingan Allah di mana? Quran dan wasiat Nabi SAW. Wa anta truka, dan juga kalau maksiat Allah. Tadi taat buat, sekarang tinggal pula maksiat. Ini lagi berat. Ya. Wa anta truka maksiat Allah ala nurim minallah, juga dengan petunjuk, bantuan, cahaya daripada Allah. Itu adalah takwa. Buat pun atas petunjuk Allah, tinggal pun atas petunjuk Allah, bukan atas akal dan hawa nafsu kita. Itu baik, buat. Itu buruk, tinggal. Bukan. Mesti dilihat apa kata syariat, apa kata qala Allah wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baik, kemudian kata Imam Nawawi rahimahullah, cukuplah Allah bagiku. Tu dia. Ya, cukuplah Allah bagiku. Tu. Wa hasbiyallah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah bagiku dan dialah sebaik-baik penolong. Inilah penutup yang indah, ya, dan seorang hamba yang penuh adab terhadap Allah Ta'ala di atas kurniaannya yang tak terhitung dari seorang imam teladan, Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Ya, kalam yang sangat indah, ya, yang membekas di jiwa, ya, menunjukkan betapa kehambaan kepada Allah Ta'ala, dan itulah hendaknya kita contohi. Jadi ini ucapan yang sangat indah. Fahaza, kata Imam Nawawi rahimahullah, akhiru ma intakhabtuhu min nubzil uyunil muta'alliqati bi rahmati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam habibi rabbil alamin wa khairil awwalina wal akhirin salawatullahi alaihi wasallam salamu wa ala sairin nabiyyin wa ali kullin wa sairis salihin wa hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Maka selesailah ucapan penutup daripada, ya, Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, ya, seorang ulama alim rabbani, seorang waliullah yang sungguh berberkah usianya, yang bermanfaat bagi umat manusia yang berada di bawah kolong langit sampai hari ini. Dan begitulah, ya, betapa Allah memberikan kemuliaan kepada seorang alim, seorang ulama, seorang waliullah yang ilmunya tidak ada orang yang tidak berhajat kepadanya, ya, sampai pada saat ini. Dan salah satunya kitab yang telah kita ambil faedah padanya, yang kemudian diberikan ta'liq dan juga tahqiq oleh, ya, pentahqiq buku ini, di mana pentahqiq akhirnya membuat juga penutup terhadap usaha yang telah dia buat terhadap kitab ini, iaitu Abu Abdurrahman hafizahullah ta'ala, iaitu itu nama dia, kunyah, nampak? Pentahqiq ini akhirkan dengan ucapan beliau dengan menyebut dirinya sebagai Abu Abdurrahman, yang namanya apa? Khalid bin Abdurrahman bin Hamd Asy-Syai' hafizahullah ta'ala. Mengatakan penelitian nas-nas ini, takhrij hadis-hadisnya, penetapannya dan pemberian catatannya telah maksimal, digunakan sesuai, ya, sekadar kemampuan. Jadi pentahqiq ini berusaha sebaik mungkin
Ya, sebagaimana yang diberikan keizinan, Allah bagi kemampuan padanya sehingga dia selesai pada pagi hari Rabu 7 hari bulan 2 1413 Hijrah. Yang bermakna kitab ini telah berlalu usianya sekitar 31 tahun jika dirujuk pada tahun sekarang. Nah, tolaklah 1444, tolak 1413. Maknanya dah berusia 30 tahun ya, kitab ini ya, yang diberikan usaha oleh Abu Abdurrahman ataupun Syekh Abu Abdurrahman Hafizahullah Ta'ala. Kemudian penutupnya, segala puji bagi Allah Rabb semesta alam. Ya, segala puji, begitulah. Walhamdulillahillazi bini'matihi tatimmus salihat. Begitulah adab daripada seorang hamba. Allah berikan keizinan untuk selesai, yang memberikan tahqiq dan ta'lim. Begitu juga kita bersyukur pada Allah kerana kita telah berjaya menyelesaikan yang membaca kitab ini dan memberikan catatan faedah-faedah yang mudah-mudahan bermanfaat ya, daripada kuliah yang pertama, siri yang pertama, dan pagi ini alhamdulillah kita selesai, iaitu siri yang ke-33 dalam mempelajari dan mengambil faedah daripada kitab yang besar sekali manfaatnya untuk kita. Sebagai mukadimah penting ya, yang dipaparkan oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullah untuk mewujudkan, iaitu dorongan dan motivasi untuk kita belajar lebih gigih, lebih lanjut lagi ya, menelusuri khazanah-khazanah dan faedah-faedah yang sangat bernilai ya, tentang perjalanan indah Nabi sallallahu alaihi wasallam ya. Dengan itu mudah-mudahan Allah bagi kita kecintaan yang lebih dalam, dibuktikan dengan meneladani ya, segala aspek yang kita dituntut untuk mencontohi Nabi SAW. Kerana kita semuanya mengetahui bahawa Nabi SAW adalah teladan mutlak yang hendaknya kita berjalan. Jangan diganti dengan sesiapa pun ya, dalam aspek apa pun, sehebat apa pun mereka itu, kedudukan, nama, gelar-gelar yang diberikan kepada mereka, tapi mereka semuanya adalah berjalan bernaung di bawah ya, sirah Nabi SAW. Ya, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, dan seterusnya. Ini ayat yang hendaknya kita berjalan dan berpegang ya, kerana Allah telah mengingatkan kita ya, sesungguhnya pada diri Nabi SAW itu terdapat uswatun hasanah. Uswah, contoh keteladanan yang terbaik. Maka jalani, ikuti, berpegang teguh dengannya. Dan sebagai bukti tanda cinta kita kepada Rasul SAW, dengan itu in return what we get, iaitu kecintaan daripada Allah dan keampunan. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Katakanlah, jika engkau cinta kepada Allah, maka hendaklah engkau ikuti aku. Fattabi'uni. Maka apa akibat? Ya, yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Mendapat kecintaan dan diampuni seluruh dosa-dosa. Ya, kerana Allah dia Maha mengampuni dosa dan Maha penyayang. Mudah-mudahan dengan itu yang kita berharap agar apa yang kita lakukan dan kita usahakan selama ini tak lain dan tak bukan untuk mendapat kecintaan daripada Allah, yang mendapat kecintaan daripada Nabi SAW ya, sebagai umatnya, dan seterusnya tentunya kita berharap dan berhajat kepada keampunan daripada Allah Ta'ala. Mudah-mudahan ya, apa yang kita pelajari daripada kitab ini merupakan salah satu daripada bentuk amal soleh yang diterima oleh Allah Ta'ala, yang bermanfaat untuk kita nanti ketika mana kita berdiri di hadapan Allah, yauma yaqumun nasu lirabbil alamin, hari ketika mana kita berdiri di hadapan Allah untuk dihitung, dihisap, ditimbang seluruh amal-amal. Mudah-mudahan pemberat amal itu adalah ya, berat ya, dan diterima, dan kita mendapat catatan amal daripada arah kanan. Dan mudah-mudahan dengan itu Allah ringankan perhitungan kita dan dipermudahkan segala urusan dan dilancarkan segala perjalanan di manzilah ataupun terminal perhentian-perhentian di negeri akhirat yang sangat ya, dahsyat, yang sangat ya, menyulitkan pada hari tersebut. Yang mudah-mudahan kita kembali pada hari tersebut dalam keadaan ya, diterima amal-amal soleh. Yauma la yanfa'u wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari ketika mana
Ya, harta benda dan anak pinak sudah tiada bernilai, tiada berguna, useless. Ya, kecuali orang yang datang dengan hati yang selamat. Ya, selamat akidahnya, selamat ibadahnya, selamat akhlaknya, selamat segala kerja buatnya. Kerana apa? Berjalan di atas aturan ihdinas siratal mustaqim. Wallahu alam. Ya, mudah-mudahan bermanfaat. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Insyaallah pada umur kita akan mempelajari kitab yang lain pula, kitab yang baru yang akan ditentukan kemudian nanti insyaallah. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.